Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan KPKM menyasarkan nilai jualan 39 juta ringgit menerusi program jualan Agro Madani. Timbalan Menterinya Chan Fung Hin berkata sehingga Ogos sebanyak 1,308 program telah dilaksanakan di seluruh negara dengan mencatatkan nilai jualan 28.3 juta ringgit. Jelasnya lagi, melalui program ini, komuniti jualan diperluaskan meliputi produk segar dan barang kawalan dengan penjimatan sehingga 30%. Dia merupakan satu langkah intervensi kerajaan untuk memastikan terdapatnya barang makanan yang dijual pada harga yang berpatutan. Dan pada masa yang sama, usahawan tani dia boleh terus jual kepada customer dia, tak payah melalui orang tengah. So inilah yang kita buat. Dan melalui jualan Agro Madani ini, komoditi jualan diperluaskan meliputi produk yang segar dan barang kawalan dengan penjimatan 10% sehingga 30% lah. Program jualan Agro Madani adalah penjenamaan semula kepada program jualan terus dari ladang JTDL yang dilaksanakan oleh KPKM melalui Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Farma, Lembaga Pertubuhan Peladang LPP dan Lembaga Kemajuan Ikan Malaysia LKIM. Beliau berkata demikian selepas melancaran jualan khas Agro Madani Bulan Kemerdekaan di Putrajaya.